macam mana tanah milik kerajaan dengan sekatan-sekatan yang ada. Esko tanah boleh luluskan. Dia melibatkan esko tanah. Jadi dan tentu melibatkan kerajaan. Mana kenalah felda, lembaga felda rujuk pada perkara ini kepada menteri yang bertanggungjawab pasal felda, iaitu Perdana Menteri. Kalau kita hancurkan felda, apa artinya kita telah membawa malapetaka kepada mereka yang hidup lepas kita? Terima kasih.